Yang boleh yang boleh komentar cuma langganan Hafiz. Hafiz dan Meme, hai kak. Okay. Alhamdulillah akhirnya komen aku dibaca. Ya, sebab akak langganan Hafiz, jadi hari ni Hafiz buka live untuk langganan. Saya tak makan je tadi ke? Assalamualaikum bang, waalaikumsalam Kak Ira. Assalamualaikum, salam Syua, Kak Syua. Adik-adik. Nombor apa? Tak tahu. Gambar nombor apa ni? Permintaan aku pun tak pernah dibaca. Makan apa? Si makan dekat Tom Yum. Apa ni? Boleh tengok. Komen, komenku juga jarang dibaca. Official. Tapi tak payah buatkan. Malah. Malah tak malah-malah pun. Yang langganan Hafiz bisa komentar guys. Komen saya tak pernah dibaca kat Syua. Sebab tu Hafiz sediakan ruang untuk langganan Hafiz berkomentar. Assalamualaikum bang. Gua salam Kak Ani. Kak Shinobi. Yang ini. Ya. Pak Hussein dia kecil. Merajuk lah. Janganlah merajuk kakak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Afi. Kakak. Khusus langganan aja ini ya. Kak Dita. Jarang kita sikit lah. Kak Dita, thank you sayang. Makasih. Sihat-sihat ya bang. Okey Kak Ira. Abang be happy. Oh, okey Kak Dita. Loh, kok aku jadi langganan? Happy malam minggu untuk kalian. Hafiz di Genting Highland, sayang. Kak Suzy, Kak Ira, thank you. Manja, thank you. Semoga dia murahkan rezeki. Dua rasa sikit ni. Wow, genting. Dia genting. Wow, pi main kat tak kak? Jalan-jalan je. Ambil gambar kat atas ni. Ni RM40 tau. Yang gelap. Cip baik makan ke tempat lain. Dia sedap. Serius sedap. Bestnya. Kak Mazda, thank you. Thank you for the hand heart. Yang bisa komentar itu adalah langganan Hafiz. Hafiz sediakan komentar buat langganan Hafiz. Terima kasih kerana sudah langgan Hafiz. Semoga berkah di dunia akhirat. Terima kasih. Yes, jelasnya. Masih kat kampung ke? Amin, thank you. Kak Yeni, thank you, makasih. Dahsyat abang bawa kereta dah macam rempit dah. Oh, jadi. Oh,
Jangan bagi tu. Kak Mizi, thank you. Terima kasih Kak Mizi. Eh. Power tak Hafiz buat kereta tadi? Power tak? Ami, moga Hafiz pun ajar sikit Ami kat Tiara. Tiara. Oh, kat Tiara. Betul? Jangan salah lagi, bang. Sila apa ni, bang? Jom makan. Kak Mazda, thank you. Cuma satu sini ke? Ada lagi. Makan apa tu? Hafiz makan tom yum. Dekat Genting makan tom yum, sayang. Kak Misi, thank you. Kak Lily, thank you. Terima kasih. Oh, dia mahal. Besar. Kalau pergi kedai biasa tu RM5 besar tu dah. Kak Mazda, thank you. Tak apa yang biasa dia. Ayang-ayang Hafiz yang langgan Hafiz ni tak ada komentar ke? Abang baca DM ku di IG dong. Kak Neng Wait. Nama IG kamu? Nama IG akak apa kak? Merajuk. Janganlah merajuk ke Rasti. Sekejap lagi Hafiz call ya. Ni apa benda ni? WhatsApp ni tak payah dia pun. Thank you. Namanya sama. Okey kak. Siap. Neng Wee. Kak Nadin, thank you. Berum ayang. Kak Mazda, thank you. Come to Singapore long. Kak Anin, bulan 10 habis Singapore. September. Oktober. Tunggu ya kakak. Nak confirm pasal etiket. Okey, nanti jagi lagi kak. Jagi Hafiz call. Kau punya benda. Abang beli dua tadi. Benda kisah satu. Ambil yang tu. Udang. Kau kan suka udang. Tapi nak komen apa? Eh, Hafiz dah bagi, Hafiz dah buka ruang untuk langganan Hafiz komen. Komen YI. Ditutup-tutup pakai yang tu. Kasih Nabi, thank you. Sesekali pengen disapa. Ya Allah, siapa nama kakakku ni? Kak Masri Herawati. Assalamualaikum kakakku. Ha? Kikosh. Adik. Assalamualaikum. Kak Vanessa. Awal lagi. Ha? Awal lagi. Abang, ya kat Orlando. Aku menunggu di Singapura. Alright Kak Dita, siap. Bulan 10 Oktober akak ambil cuti ya. Yang kerja ambil cuti ya. Libur dengan Hafiz tau. Promise. Akhirnya komen tak tenggelam. Ya Kak Zida, Hafiz buka untuk komentar langganan aja. Dia bagi peluang komen. Tak tahu nak komen apa. Tapi dia nak. Kak Zila, thank you. Abang Adi pegang dulu. Bakat tu yang. Terima kasih Di, semoga sedap selalu. Akak punya kediri ya. Kakak-kakak kesayangan Hafiz ni. Abang, ya saya jomblo sayang. Kenapa tu? Ya. Hafiz makan je. Janji kalau akak tunggu please penting. Okey, siap akak. Jaga Hafiz call. Akhirnya dapat agak komen dibaca kat Vanessa. Hafiz bulan 12 free tak? 12 insya-Allah kalau Hafiz tak ke Mekah, Hafiz hantar parent aja pergi, Hafiz free. Kalau Hafiz ikut ke Mekah lah. Ah,
Bila Hafiz ikut ke Mekah lah. Sebab Hafiz ingat nak hantar. Nak hantar parent dulu. Kalau still melaju tu, janganlah kau. Jangan lah melaju. Assalamualaikum Kak Mi. Waalaikumsalam Kak Mi. Kak Su, thank you.